Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Anis Mayra binti Harizu, nombor matrik 206893, ingin membentangkan projek lukisan 3D bagi subjek lukisan teknikal. Ini merupakan produk lukisan saya dalam aplikasi Blender. Ini merupakan hasil produk saya dalam aplikasi Blender dari setiap sudut. Baiklah, saya akan memberitahu anda semua tentang inovasi produk saya. Ianya mempunyai sensor untuk membuka secara automatik dan menutup secara automatik. Selain itu, ia mempunyai pewangi tersendiri dan seterusnya ia mempunyai bentuk yang unik. Baiklah, saya akan menerangkan fungsi tong sampah ini. Yang pertama, plastik sampah boleh diisi semula secara automatik apabila sampah sudah penuh. Yang kedua, plastik sampah boleh diikat secara automatik dan boleh dibersihkan secara automatik. Kelebihan produk saya ialah memudahkan kerja. Jadi seseorang itu tidak perlu susah-susah untuk mengikat plastik sampah secara manual. Selain itu, ianya sentiasa bersih dan juga menjimatkan masa. Dan yang paling penting, ianya murah dan berkualiti tinggi. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.